meh. Alah, panas. Lapar. Tak dapat sini. Tuah ayam nampak di kaki tuah manusia siapa yang tahu. Selepas menjadi bolang ramai kerana aksi manjanya yang mengidam cendol, Nur Anizah Tahang atau Nija kini nampaknya semakin laris. Pelbagai tawaran yang diterima termasuk yang terbaru apabila muncul dalam muzik video penyanyi baru Indonesia, Gabe Willy. Bagaimana agaknya boleh terjerumus dalam bidang ni pula? Mula-mula yang diorang panggil tu sebab saya dapat calling daripada diorang. Okay. And then diorang kau cakap, boleh tak kalau kita nak shoot video clip lah, musik video kan, dengan Gabe Willy. Saya tanyalah, Gabe Willy siapa? Kata-kata, okay, Gabe Willy daripada artis daripada Indonesia. Sebenarnya dalam shooting tu, saya ni jadi partner Gabe Willy. Dari pemerhatian saya kan, mereka yang menonton sebenarnya lebih beri perhatian kepada Nija, bukannya kepada Gabe itu. Apakah manager? Sebenarnya Nija pun tak faham. Nija kan lepas viral. Saya pun faham. Sebab saya boleh lepas viral, mungkin orang akan video dekat saya je. So saya tak tahu apa maksud sebab kita orang nak buat video tu. Sebab lagu Gabe Willy ni dia bukan hanya sebuah lagu, tapi dia sebuah nasihat dan message yang dia nak sampaikan tu sangat-sangat penting. So Nija tak tahu sebab Nija tengok dalam komen tu, orang cakap pasal Nija tu, so Nija tak tahu nak buat macam mana. Ada yang masih tak faham kenapa perlu ada Nija. Nija tak tahu dah, orang yang calling Nija suruh buat benda tu, so Nija rezeki kan. Satu lembaran baru ke bagi Nija, mungkin lepas ni dapat tawaran berlakon lagi ke? InsyaAllah kalau ada rezeki tu mungkin saya akan teruskan lah. So far berapa tawaran lah yang Nija dah dapat? Bulan depan insyaAllah Nija akan photoshoot dekat Korea lah. Kalau kita melihat section komen di YouTube tu kan, ada yang kritik, tapi sebenarnya ramai gembira dengan penampilan Nija. Orang kata ramai yang dah terbuka hati lah dengan kehadiran di apa komen yang Nija. Yang negatif tu Nija baca dan tak ambil hati pun, cuma bila lah sebab dah ke depan pun orang si macam apa cakap. Banyak tak payment? Alhamdulillah banyak. Jangan lupa subscribe.